Assalamualaikum dan salam Sarawak Maju Makmur. Bersama saya Fidas Macrang. Berita utama, kenderaan transit aliran autonomi ART bakal beroperasi menggunakan isyarat transit khas yang pertama di Asia Tenggara. Timbalan Premier Sarawak Dato' Ahmad Douglas Ugambas berkata, isyarat transit khas atau transit signal priority adalah hasil daripada perkembangan teknologi tempatan Sarawak bagi mengendalikan kelancaran laluan ART berkenaan. And we also have a special transit signal priority, which are very, very critical, because when the ART approach the traffic light must be ready to give green signal so that it won't stop. So that will be signal, and I was informed this is the first in Southeast Asia, and this is the product of local teknologi. Ini maknanya orang Sarawak boleh tahan juga lah. Beliau berkata demikian ketika ditemui media semasa melawat projek menaik taraf di Dua Bulatan di Kota Semarahan berhampiran Institut Latihan Perindustrian dan bertentangan dengan Hotel Place to Stay pada Khamis. Menteri Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan Sarawak itu memaklumkan laluan ART sepanjang 2.6 km dengan kos sebanyak RM51 juta ringgit itu telah bersedia untuk menjalankan Proof of Concept POC lebih awal daripada yang dijadualkan. We have promised, JKR has promised Premier that this ART lane should be ready for POC by November. End of November actually, but today we are early week of November. It is ready to be POC. We're going to see the vehicle there later on. So I wish to congratulate JKR for job well done. Laporan seterusnya, Carnival STEM merupakan salah satu inisiatif untuk memupuk minat dalam membangunkan potensi dan memperkasakan daya saing murid dalam subjek berkaitan sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik STEM. Menteri Pendidikan Inovasi dan Pembangunan Bakat Sarawak Datuk Seri Roland Sagah Wiin berkata, penganjuran karnival itu juga bertujuan menyediakan platform kepada murid sekolah untuk mengetengahkan bakat, kreativiti dan potensi mereka melalui pelbagai aktiviti hands-on dalam pertandingan. Menurut beliau, pendidikan STEM adalah elemen penting dalam memastikan pembangunan dan kemajuan berterusan di Sarawak. Katanya Sarawak memerlukan kepakaran teknikal bukan sahaja dalam perkomputeran tetapi juga dalam bidang subjek lain untuk memacu terutamanya ekonomi digital dan pertanian yang memerlukan kumpulan besar bakat dengan latar belakang STEM yang kukuh. Beliau berkata demikian ketika menyempurnakan Majlis Penutupan Carnival STEM Peringkat Sekolah Rendah Pejabat Pendidikan Daerah Serian tahun 2023 di Dewan Sekolah Kebangsaan Kampung Gayu di sini pada Rabu. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tarat itu menambah para pelajar harus didedahkan lebih awal dengan komputer dan ICT di sekolah yang selari dengan agenda ekonomi digital Sarawak agar kemahiran dan pembelajaran melalui teknologi berasaskan komputer serta dunia digital dapat mereka kuasai pada usia muda. Selanjutnya, sejumlah RM640,000 sumbangan yang telah disalurkan kepada tabung Musa Adah Kecemasan Misi Kemanusiaan melalui Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, JAKIM. Timbalan Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Utiliti Sarawak, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi berkata, sumbangan tersebut disalurkan bagi membantu mangsa rakyat Palestin, mangsa gempa bumi di Maghribi dan banjir besar di Libya. Jelasnya, orang Islam di Sarawak bersedia untuk memberikan yang terbaik dalam membantu saudara seagama yang memerlukan bantuan tanpa mengira jarak geografi atau perbezaan budaya. Pecahan kepada jumlah tujuan ini adalah seperti berikut. Untuk tabung bantuan rakyat Palestin berjumlah RM520,000. Untuk mangsa gempa bumi di Maghribi RM60,000. Dan untuk mangsa banjir besar di India sebanyak 60. Jumlah sumbangan yang telah pun terlebih daripada hasil keprihatinan umat Islam di Sarawak kepada umat Islam yang telah pun ditimpa musibah
yang saya sebut tadi berjumlah 640,000. Dia berkata demikian ketika berucap dalam majlis malam apresiasi agensi-agensi Islam bertempat di Dewan Kompleks Islam Sarawak pada Khamis. Dalam pada itu, beliau memberitahu masjid tidak hanya dilihat sebagai pusat ibadah tapi juga sebagai pusat kegiatan dan perkhidmatan yang holistik. Dan masjid serta surau-surau kita juga boleh berfungsi sebagai platform pintar untuk kita meningkatkan, untuk kita memasukkan teknologi canggih serta membuka pengurusan masjid dalam bentuk teknologi baru pada hari ini. Di Bintangor pula, pembinaan baru Jabatan Sungai Dabai, batu 6 Jalan KJD, Bintangor dan naik taraf Jalan Tanah kepada Jalan Berbatu bakal memudahkan penduduk setempat untuk menjalankan urusan harian mereka. Projek transformasi luar bandar RTP bagi kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Meradong yang menelan kos sebanyak RM200,000 itu telah diluluskan dan akan dilaksanakan di bawah seliaan DID bahagian Sarike. Semasa meninjau tapak projek itu pada Rabu, Adun Meradong, Datuk Ding Kuang Hing menggesak penduduk setempat amnya Tuai Rumah Ranggi untuk memberi kerjasama kepada kontraktor yang telah dilantik dalam pelaksanaan projek tersebut nanti. Dalam masa sama, beliau juga berharap lebih banyak lagi peruntukan diluluskan oleh Kerajaan Sarawak untuk melaksanakan projek RTP di kawasan Dun Meradong. Dalam pada itu, Tuan Rumah Ranggi mewakili penduduk setempat amat berterima kasih kepada Kerajaan Sarawak amnya Adun Meradong kerana amat prihatin dengan permohonan dan meluluskan dana projek RTP untuk pembinaan baru Jabatan Sungai Dabai, Batu 6 Jalan KJD, Bintangor dan menaik taraf Jalan Tanah kepada Jalan Berbatu. Manakala di Lunduk, Agensi Penyelarasan Pembangunan Greater Kuching, GKCDA, merupakan satu inisiatif yang proaktif dalam membantu memacu pembangunan di luar bandar khususnya bagi kawasan seperti Dun Opar. Adun Opar Billy Sujang berkata, melalui inisiatif itu juga banyak projek yang akan dijalankan pada tahun 2024 nanti sama dengan projek transformasi luar bandar RTP yang sedia ada. Menurutnya, antara projek-projek utama yang akan diketengahkan di konstituensi Opar melalui inisiatif GKCDA pada 2024 adalah penurapan jalan rumah ke rumah serta pemasangan lampu-lampu jalan di dalam kampung. Beliau berkata demikian semasa memberikan taklimat kepada Ahli Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK bagi 4 buah kampung yang terletak di Jalan Sebako iaitu Kampung Semapu, Kampung Judin, Kampung Sebako 1 dan Kampung Sebako 2 di Dewan Kampung Sebako 2 pada Selasa. Billy menambah projek berkenaan bukan sahaja dijalankan di zon Sebako, malah di seluruh konstituensi Opar. Jelasnya selain daripada itu, projek-projek pembangunan lain juga akan dilaksanakan di zon Sebako ini pada tahun 2024 seperti menaik taraf jalan sebahagian Kampung Sebako 2, menaik taraf kemudahan pelancongan di air terjun Kampung Sebako dan membina baharu sistem pipe gravity berjumlah RM500,000. Sejurus lepas taklimat tersebut, beliau bersama rombongan telah melawat ke tapak-tapak projek seperti yang telah dicadangkan sebelumnya. Berikutnya, seramai 30 orang pegawai penguat kuasa Sarawak Forestry Corporation SFC telah menerima sijil pentauliahan penggunaan senjata T-Baton untuk meningkatkan keselamatan dan perlindungan dalam tugas penguat kuasaan hutan. Pentauliahan tersebut diiktiraf setelah kesemua pegawai berkenaan berjaya menjalani latihan onboarding 30 Series 3 selama 3 minggu di pusat latihan polis di Raja Malaysia Pulau Pol, Kuching. Simbolik penyerahan sijil itu disempurnakan oleh Timbalan Menteri Perancangan Bandar, Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar Sarawak, Datuk Len Talib Saleh semasa merasmikan Hari Integriti SFC 2023 yang diadakan di Pusat Convention Borneo Kuching pada Khamis. Dalam ucapannya, Datuk Len memuji semangat dan komitmen semua pegawai penguat kuasa SFC yang berani menyahut cabaran untuk mengambil peluang mengikuti latihan tersebut bagi memperoleh pengetahuan dan kemahiran yang diperlukan untuk melindungi sumber hutan Sarawak. Beliau juga menyatakan bahawa pentauliahan penggunaan T-Baton ini penting untuk memastikan pegawai-pegawai penguat kuasa SFC memiliki kecekapan dan kepercayaan diri dalam mengendalikan senjata dalam tugas-tugas mereka. Menyentuh mengenai penganjuran Hari Integriti SFC pula, Datuk Len memberitahu bahawa inisiatif seumpamanya berupaya membentuk budaya organisasi yang berintegriti dan memberikan kesedaran tentang pentingnya integriti
setiap tindakan dan keputusan yang diambil oleh kaki tangan SFC. Terdapat dua sesi ceramah yang diadakan sepanjang berlangsungnya penganjuran Hari Integriti SFC 2023, iaitu yang disampaikan oleh Pegawai Siasatan Section Projek Khas Unit Integriti dan Ombudsman Union Wan Muhammad Wan Rahman, diikuti Penolong Kanan Penguasa Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Suzita Marikan. Sekian isi tengah hari bersama saya Fidel Matrang. Berita lebih lanjut boleh didapati semua platform media sosial Lukas, termasuk portal lukas.sarawak, TheGOV.MY dan Lukas channel di YouTube. Sebelum mengakhiri bulletin Lukas, kami tinggalkan anda dengan video Visi Premier 2030 Pandar Pintar Kucing. Hashtag Saluran Informasi Rakyat, salam Lukas. Visi Premier 2030 Bandaraya Pintar Sarawak. Sarawak sedang membangunkan Pelan Induk Bandar Pintar bagi kawasan-kawasan bandar yang akan mengutamakan kemampanan alam sekitar di dalam proses urbanisasi. Pelan Induk Bandar Pintar Kuching dibangunkan dengan mobiliti karbon rendah dan infrastruktur bandar pintar sebagai keutamaan yang penting di dalam pembangunan Ibu Negeri Sarawak pada masa hadapan. Dimulakan pada 2019 oleh Majlis Perbandaran MIRI dan Sarawak Information System Sdn Bhd, SINS. Antara komponen-komponennya termasuklah papan tanda digital, bandar selamat dan taman selamat, perparitan pintar, bas pintar, trak pintar, aplikasi bandar pintar, MIRI Cares, pelancongan MIRI, Electronic Local Authority 2, ELA2 dan pusat kawalan. Bangunan-bangunan hijau yang mematuhi Indeks Bangunan Hijau, GBI, antara yang menyelah termasuk Universiti Teknologi Sarawak, UTS di Sibu dan bangunan Dewan Bandaraya MIRI. Pusat Operasi Bersepadu Sarawak, SIOC, merupakan komponen penting di dalam perancangan Bandar Pintar Sarawak dan saling boleh kendali, serta ia adalah sebahagian dari inisiatif Kerajaan Sarawak dari Visi Yang Amat Berhormat Datuk Tinggi Dr. Abang Haji Abdurrahman Zohari Bintun Datuk Abang Haji Oping, Premier Sarawak. Penggunaan meter elektrik pintar yang dimulakan oleh Sarawak Energy untuk mempertingkat pengalaman pengguna dan membekalkan perkhidmatan bacaan bil yang tepat berdasarkan penggunaan masa sebenar. Pusat Kawalan Bersepadu adalah yang terkini di pusat lokasi untuk memberi arahan, koordinasi dan membuat keputusan di dalam menyokong respon insiden. Sarawak bakal menjadi contoh kepada negeri-negeri lain di Malaysia dengan perancangan Bandar Pintar. Visi Premier Sarawak Maju 2030.